Ih, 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 napay ako. Amo ako. Amo dito. Ih, ih. Jangan kali yo deh. Oke geng, pagi tu pukul 7, 43. Air deras, air angkat gitu. Orang coba aja lah. So ya owner perahu tu lah, Mr. Azwan. Perahunya banyak tu. Perahu besar-besar, perahu steady aja itu. Enjin 15 sudah. Air angkat tinggal tu lah. Orang coba-coba aja. Kalau ada rezeki lah, manis-manis bagi. So untuk makluman semua, rumahnya tu ada repair perahu juga cik bang. Ada repair perahu, ada malah perahu. Boleh harga boleh rondeng lagi lah. Harga boleh atur lagi. Okay geng. So perahu Mr. Chip Azwan dek. Perahu besar ada 5 buah je. 5 buah perahu besar. Ada perahu panjang. Enjin semua 5 lah. Wapnya pun dekat aja, sejauh kita orang nak turun. Wapnya pun kacak. Okay, kami orang turun dulu lah, setting up dulu. Jumpa di air geng. Hah? Pagi tu medok dah sampai spot lah. Air deras tu untuk soalan tengah dulu. Air deras. Air angkat. Dia tu last tu. Last tu. Last. Tinggal dekat pintu sini nanti ambil umpan sikit, umpan press lah. Okay, pop azwan kali tu. Pagi. So medok nak test mata kail. Kata kail 2 itu. Kail 2. Kail 2 gitu. Kail 2. Nah, tekai 2 geng, tekai 2. Ada sikit mata 2. Teribah lah, kita coba je. Tidak legendary madas tu, mesti pakai kail 2 lah. Tapi ya tak, bila pakai kail 2 tu, bila segi makan, segi jangkut habis nangis lah entam. So jeng mbak joran 7 dia. 7 vs 7 itu. Ada tu. Rakuten baju tu. Rakuten Shimano, Selona. Ada randal kah? Tu. Mbak Ajim itu minggu tak kita mbak mas wakil dari Indonesia tu. Kita mbak kawan tu. Okey geng, kita nengok ada spot tu, ada strike sih lah. Mesti dah kita pindah tunggu air pasang tu. Pindah depan lagi air pasang. Okay, kita setting up tu. Mencoba tekai 2 tu ada hang sih. Ada strike tu geng, ada strike tu. Abang Amin kita strike ya. Abang Amin kita strike. Apa tu geng? Pakai itu adakah bukut macam aku dah? Adakah udang? Oh ya? Tak tahu. Oh, topik kuning bagi tu. Oh, first strike. Alhamdulillah kini ada first strike. Pot tu ada memberi tu. Belum siap ngatur tu. Belum siap ngatur. Aku. Topik kuning bagi tu, geng. Ada topik kuning, geng. Masa untuk strike lagi. Jam pun dah 12:26. Itu lama tu. Abang Amin kita strike geng, abang Amin kita strike. Oh, lunduk. Timah. Lunduk timah.
Itu si soy lah tu. Cik, Itu si so, tinggal aja. Mau ada ikan tu. jalan. Do. Nak main cawang tu. Sợ hơn tu không? Regom mà kawan. Aku besar bulan sama. Duduk ni. Okay, geng. Okay, geng. Abang Amin kita strike lagi, geng. Apa pakai tu? Sang kuning. Oh, sang udang. Si sepit kuning. Ada udang. Ada udang. Alhamdulillah ada udang. Okay, geng. Abang Amin kita strike lagi. Abang Amin kita strike, geng. Adakah lundu? Adakah labek? Adakah udang? Adakah sepitbiru? Adakah apa lah? Masuk batuk. Ih. Labek oh. Kamu oh. Kamu juta oh. Ih. Jangan kali yo thế. Thằng gọi á. Labek oh. Jangan kali yo thế. Thằng gọi á. Ô, tunggu bi, bilang thằng lu. Oh my god! Wow! Wah, Nice. geli pramo. Labek deh. Yo, ingin merasai labek. Sakit dia. Lanjut nih, komet nih. Kita asik kan sebab le doang. Dia kuete. Ini dia kita mengenai pada kepala mereka. Sembilan. Auto ya. Ayo habis auto deh. Geng, itu dia kita ada strike labek tadi. Dah, hitam ni labek. Ih. Intinya labek. Wah, ni yang kalah biak tu. Gambut sikit simbak adik. Labek. Masak kari. Strike geng. Alhamdulillah, si kumpau pek. Si kumpau udang ada, si kumpau udang. Si kumpau udang, geng. Sein. Dek, tempat dia awak teh. Tu speed tu kan. Ubin. Strike geng. Dah kapek. Dah kelapek. Ikut kawan. Good. Semua unduk. Hah? Unduk yang.
Duduk geng. Ih. Ada apa? Alhamdulillah tu, Alhamdulillah geng. Udang kedua. Apa ya? Beliau sayang. Abang minta strike geng. Spik kuning juga sebelah saja. Oh, dah. Dah lain. Ya. Ada sepitbiru, ada sepitbiru. Oh, udang halus. Ada ikan tu ada. Oh, spik kuning ni. Air khas. Ikut dia dah ya. Komet. Oke geng, abang ini the strike geng. Sepit kuning. Shimano boleh. Dip Shimano dip. Shimano dip. Kalau Nyepi tuan ni kalau. Shimano dip. Shimano. Abu Shima. Alhamdulillah. Pijak yang kut geng. Oh, ni. Api. Duduk sampah lagi tepi tu. Itu iklan sebentar je. Mai settle tu geng. Loh, ngomong geng. Strike geng. Spik kuning. Strike spik kuning geng. Punya
lebih saya teh. Có không? Malah tebang detik. Vui không? Phong tu. Pasang itu ah. Pit kuning, geng. Pit kuning. Oh, mau sarai. Apik geng, si sempat nak ikut geng. Mungkin aku speed ni geng. Banyak sikit. Sampai hang. Apa lai? Sepitbiru, sepit kuning, sepitbiru, sepit kuning geng. Omong-omong itu striking. Aku speed yo. Tu beli show. Ni boy, nyo sok. Kawan tu. Dah beli dah. Oh, untuk sampah. Để cắn độ. Sampai tu. PO. Biru. Oh, do. Ah. Nice. Alhamdulillah, apik tiga, bosku. Tiga apik sudah. Hari apik ni, hari apik. Okey geng, mau pulai. Kam dah konem. So, hasil kue tu kan. Dono 3 ekor, dono. Sepitbiru. Dip. Bulu sikok, gelamak sikok. Ajim tu bilang. Bulu bilang. Gelamak ada je.
Kat situ. Jackpot kata lah bilang tadi. Cái geng nak pulang tu. Nomor dengan tu. Bilang gitu. Air kecil. Air besar. Air angkat besar. Nak cobaan dek. So hasil cobaan dia tu. Dono 3 ekor. Bilang, bulu, gelama. Tusan. Paroi berdoang saya boleh. Okey geng. Jumpa di darat kita menimbang sesi menimbangan. Thank you. Kondom. Okay. Okay, thank you for subscribe Thank you for subscribe. Like. See you next trip. Bangau đi, bangau. Hasil mendok ajim 2 kilo 7. 2 kilo 7 conoi bilang bulu 2 kilo 7. 2 kilo 7. 2 kilo 7. 2 kilo 7. Lagi. Oh. Sekilo 3 je tu. Sampai bulu gelamak. Conoi. Sekilo 3. Okey, tu belakang tu. Kilo 3 je geng, sekilo 3. Oh ya. Set lagi. Ni. Ajim pun geng. Sekilo 3 juga, 1370. Ajim pun 1370. Okey geng, 9 ajim tak. Setengah kilo. 9 sekor. 0.6 gram.